Assalamualaikum, selamat petang. Nama saya Ikmal Hakimi bin Muhammad Rosli, pemilik 11 Tree Takoyaki Chain Perdana. Saya juga mempunyai satu lagi cawangan di Tangga Batu. Kami beroperasi dari 12 tengah hari sehingga ke 7 malam. Dan kami juga menawarkan perkhidmatan cash on delivery antar rumah ke rumah. Selain itu, di 11 Street Takoyaki Chain Perdana mempunyai 5 jenis perisa, iaitu sotong, ketam, udang, daging dan juga ayam. Kami juga mempunyai menu tambahan, iaitu menu special, iaitu tambahan cheese atas permintaan pelanggan-pelanggan kami. Di 11 Street Takoyaki di sini, kami amat menitik beratkan kualiti bahan dan juga servis kami. Jadi sesiapa yang belum lagi datang di sini, iaitu berhampiran dengan Speed Mart Cheng, boleh datang rasa takoyaki kami. Dan kami juga amat menjaga kualiti bahan kami dan saiz takoyaki kami. Jadi terima kasih kepada Melaka First kerana sudi mengunjungi kami. Terbaik Melaka First. Dah 11 Street Takoyaki tu, kita rasa takoyaki dia. Bismillahirrahmanirrahim. Sangat sedap dan puas hatilah orang cakap. Isik ni pun tebal, sos dia pun banyak, memang sedap lah. Jadi anda kena cuba Street 11 Takoyaki ni. Dan okay, terima kasih kepada Encik Hakimi kerana sudi menjemput saya ke 11 Street Takoyaki. Dan makanan di sini sangat sedap dan anda patut cuba je. Terima kasih Melaka First.